Modifikasi ni saya tak pentingkan macam horsepower. Last saya ambil horsepower pun dalam 1.4 bar, 4.5, 4.8 macam tu kan. Tapi atas jalan raya ni tak seronok sangat kan. Orang cakap macam nak berlumba pula kan. Jadi kita nak seronok. Sekarang saya mapping dyno, saya ambil dalam 32. Itu pun dalam 09 bar lah. Cuma ada kala tu saya pun ada sikit nakal. Saya pakai trigger, saya setting 1.5 bar. Kalau nak rasa 400 lah. Itulah kadang-kadang motong tak lepas kan. Kadang-kadang kita tak tahu benda ni kan. Kadang-kadang kita rasa tak lepas ni kena trigger lah. Itulah. Itu jadi seronok lah itu ya. Cuma setakat ni kalau nak trigger pakai kelas standard ni boleh. Cuma RPM dia kena lebih. Maknanya 5, 6 kena trigger lah. Kalau bawah memang saya rasa kelas standard ni hangus lah. Memang dah tak sesuai kan. Kita guna konsep macam tu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Syahrizal bin Abdul Rahim dari Kuala Pilah Negeri 9. Jadi banyak-banyak kawan-kawan panggil saya Rizal lah. Saya bekerja sebagai seorang mekanik dan punyai buah bengkel di kawasan Industridio. Bengkel tu banyak-banyak merepair kenderaan. Dia general lah. Jadi maknanya apa-apa kereta boleh lah. Lori boleh. Punca kereta belakang ni saya beli dalam tahun 2004. Asal body dia 1.6 auto. Minat dengan barang asal dia tu. Proton ambil daripada Mitsubishi. Jadi kita minat asal tu, kita cari lah yang kesesuaian dengan body dia. Jadi dapatlah body part Evo 3 ni. Memang susah lah mencari. Dulu memang susah mencari. Memang gila-gila lah. Lepas tu bila kerajaan dah tak bagi 2 liter lepas, dia jadi murah. Jadi maknanya 1.8 tu 1008cc tu senang. 2 liter dah tak boleh. Boleh register tapi banyak memerlukan duit lah. Option dia saya menggunakan enjin dia daripada Mirage 1.6 untuk declarekan dia lah. Jadi body part semua saya cari Evo 3 original lah. Kita buat sendiri je lah. Kita tebuk, kita apa. Tapi spek dia, spek tak ada main potong-potong lah. Jadi kita sambung ikut spek lah. Siap gam semua. Macam ni lah hasil lah. Okay, bahagian body part ni pada Evo 3. Cuma beza dia ni lah. Ni daripada Evo 6. Kalau ambil kat eBay $600 tu. Tapi kita dapat sayur. Dia dah bagi sekali, kita ambil lah. Jadi itu macam kira barang rare lah. Dia punya lubang angin tu. Orang Jepun dia dah modi lah. Dia ambil pada Evo 6 tu aliran angin oil cooler tu. Untuk angin dia. Jadi kalau ikut Evo 3 memang tak ada tu. Evo 6 ada. Bonnet Evo 3, mudguard, lampu, semua Evo 3. Side skirt pun ambil Evo 3 tapi yang fiber lah. Yang JDM sana buat. Fiber betul, bukan fiber Malaysia lah. Pasal dia asal Proton. dia memang asal Proton. Jadi yalah kita bangga dengan Proton lah. Betul lah punca dah. Kan? Gerang-gerang Proton. Kalau ikutkan spek dia tu, dia tak ada beza langsung dengan Mitsubishi. Kalau daripada sisi tepi, saya menggunakan ring 17 P1. Jadi brake depan belakang masih Evo 3 lah. Tak ada pakai brake besar, Brembo tak ada. Memang original konsep dia. Pintu-pintu semua Evo. Kali dengan cermin. Tapi saya ambil yang daripada Evo 1, 2 dengan GSR sebab dia Chromax. Kalau Evo 3 dia tak Chromax dia dah hijau. Berkenan yang Chromax tu kita cari tu lah. Cermin belakang tak ada wiper. Ambil yang konsep yang tak ada wiper yang senang. Sebab ada orang minat pakai wiper, saya tak minat. Kalau bahagian belakang ni keseluruhan dia memang Evo ya. Cuma yang ni lah kita tak original lagi dah. Dia ni emblem ni memang kita beli bukan original lah. Jadi belakang ni kita tak sunat.
Kita guna spek macam penyambungan yang diluluskan lah. Dia kalau semua kereta ni, dia dekat sini dia ada tempat slope masuk dia. Sini dengan sini. Jadi masa kereta tu kena langgar dengan lori, ni habis, chassis tak habis. Jadi pintu semua okey. Jadi just kita buka ni, kita tarik keluar semua. Kita tarik keluar, kita cari satu Afkat Evo, kita kupik, kita sambung balik. Itu dia penyambungan dia sempurna lah. Kita tak ada kerat-kerat sini, tak ada sunat-sunat. Lantai Evo dengan lantai Wira tetap sama. Dia punya tempat spare tayar semua sama. Jangan kata sama banyak, tak. Dia cuma ni je. Ni yang nampak dia pendek. Jadi tak ada masalah. Jadi kita chassis kita tak usik. Suspension, saya gunakan suspension jenis daripada Jepun lah, Evo 3. Cuma dia bukan adjustable. Dia konsep dia absorber standard. Cuma spring dia tu, spring dia rendah dan absorber tu pendek. Saya guna dia tu sebab dah pakai adjustable. Saya tak gemar break kalau langgar-langgar benda tak elok ni. Jadi bawa kereta macam ni nak break, jadi orang marah nanti kan. Kita terus just langgar je. Jadi absorber tu elok. Absorber tu sesuai lah dengan jiwa saya. Kalau pakai absorber adjustable, saya tak sesuai lah. Dia pasal goyang lebih. Bila kita ambil cornering, tayar satu belakang terangkat. Jadi handling tu bagi saya lah tak sedap untuk track je. Untuk bawa sedap macam ni lah, absorber ni lah. Kalau nak guna standard, dia tak tahan. Sebab dia gemar bocor. Spring pun dia punya spek pun dia tak sama. Dia kalau spring dia tu, dia Evo ni 6 kg. 6 kg sesuai. Kalau lebih kurang tak sedap. Exhaust pula saya gunakan pipe daripada depan sampai belakang. Saya guna daripada Evo 5. Orang pun heran kenapa pakai Evo 5. Sebab Evo 3, center tabung dia yang tengah tu, dia terlalu kecil. Jadi saya pakai Evo 5, dia ada besar sikit. Dia punya lengkung tu boleh pakai, tak ada masalah. Tak ada ganggu, tak ada sangkut paut mana-mana body part bawah tu. Cuma tabungnya lah saya pakai dagger. Ini dagger pun dapat daripada Skyline. Dia 7 lur panjang tu. Jadi saya modi, saya kena pendek. Pasal dia kereta backway kan dia panjang-panjang. Jadi saya seronok bunyi dia tu. Itu dalaman ni, dashboard saya masih menggunakan Evo 3 lah. Evo 3 dia warna hitam. Dia sekali dengan handrest dengan tempat gear ni. Cuma steering ni lah saya pakai aftermarket lah, OMP kan. Ala-ala macam rally lah sikit. Itu je. Macam seronok lah nampak kan. Nak pakai steering Evo 3 tu, cakap orang kata kadang-kadang boring pula kan. Kita asyik pegang tu ke, cuba ubah lain. Tapi seat ni saya pakai daripada Putra C99. Dia sama lah tu. Saya pilih ni sebab dia tak besar macam seat Evo 3. Jadi orang belakang tak boleh tengok depan. Kalau dia ke family car, kadang-kadang orang belakang anak orang rumah komplain kan. Dia sempit duduk belakang tu pasal pemandangan dia tu. Jadi door trim saya masih menggunakan GSR lah. Saya tak pakai Evo 3. Yang lain semua Evo 3. Belakang semua Evo 3.
Bahagian enjin tak ada banyak yang saya ubah. Piston saya pakai ART 86, model daripada 2J. Cam saya regrind pakai Hikmat Mat Speed lah. Tapi regrind ni saya yang order tak sama dengan orang biasa. Saya gemar yang ni sebab bahagian exhaust dia 272, intake 268. Sebab dia bawah ada, atas pun ada. Itu satu. Yang kedua dia respon dia tu okey. Dan handling kalau kita letak aircon dia tak mati. Dia bunyi ada tapi enjin tak mati. Jadi kita orang panggil tu sedap bawa lah. Kita seronok bawa kan. Nanti bunyi ala racing tapi masuk aircon tak boleh. Bahagian bawah saya masih kekal standard. Kondok semua standard. Cuma turbo lah saya ubah. Banana saya pakai Tonka straight. Dia punya header dia tu. Turbo saya pakai AR70 tapi dia panggil spek dia GT37. GT37 hybrid ball bearing besar. Jadi exhaust saya guna 82. Dulu pakai 63 terlampau minta kelas. Jadi kelas tu dia cepat habis. Jadi saya lambatkan sikit pakai 82. Dia RPM tinggi baru dia ada lah. Jadi kadang ada orang dia suka macam tu kan. Ada orang dia nak 2000 dah keluar. Macam B6, B5 kan. Jadi saya rasa kalau keluar awal, hujung tak ada. Bagi saya lah. Saya gemar relax ke. Piping dia tu saya dulu buat kat Jafar. Piping intercooler. Intercooler ni kira custom R34 tapi beza dia ni keluar 3 inci. Kalau original keluar 4 inci. Jadi tak sesuai dengan turbo. Jadi ada besar kecil kan. Jadi kita spek tu tak boleh. Jadi kita kena custom yang dulu ada jual lah. Dia piping dia dah pakai 3 inci. Blow off saya pakai tile. Wastegate saya pakai turbo smart. Jadi ni barang-barang lama lah. Saya pun tak tahulah sekarang ada lagi ke tak. Dengan dia punya turbo body dia tu kan. Kalau ada pun mungkin mount ke harga tu. Dulu pun dah mount. Okey, bahagian kelas tu saya gunakan kelas OEM standard. Cuma flywheel tu saya guna daripada 4G64. Jadi masa dia berat lah. Dia berat. Saya nak berat sebab nakkan dia tak nak awal dia datang dia punya power. Dia bila dia dah ada dia punya sampai yang cakap pusingan dia tu dah RPM dah atas 5000, dia datang, dia membantu. Jadi kat situ lah saya punya ni lah, saya punya kikir macam tu je lah. Jadi so far tak ada benda lah. Saya boleh boost sampai 09. Kalau dulu pakai OS single plate, yalah memang orang cakap boost tu okey lah, bila-bila nak letak 2 bar pun boleh. Cuma saya tak minat nak tekan kelas dia. Memang kan itu hyper super single tu. Kalau pakai twin plate, triplate, dulu saya pernah pakai pun memang minta nyawa lah. Senang cakap lah, minta nyawa lah kan. Jadi kita tak seronok. Kita nak buat kita nak seronok kan. Bila saya dah guna standard, memang seronok bawa lah. Tekan tak ada apa-apa. Cuma bearing tu saya pakai OS yang bearing besar tu. Jadi lagi lembut lah. Jadi so far respon dia, saya pun dah buat mapping. Saya pakai ECU standard. Tapi mapping tu saya minta Abang Cali lah, daripada Mat Speed. Sebelum tu saya pakai e-manage. E-manage ni lemah dia kalau lama tidur. Dia setting akan lari. Nanti dia akan tangkap plug. Macam-macam lah hal lah. Lepas tu naik-naik dyno sekarang e-manage pun dah mahal. Jadi 4 kaki ni bukan murah kalau dyno. Saya dah guna transmission 4 kaki sekarang ni. Gearbox ni saya ambil yang orang cakap macam mana, saya order kat kawan. Kawan pergi potong dekat Jepun. Saya nak akan Evo yang main rally. Saya tak nak gearbox yang dia ada tu rally lah, tak nak. Saya nak kereta tu memang main rally. Jadi dapatlah Evo tu. Jadi saya pakai depan, belakang semua saya pakai. Dia pakai main rally dekat Jepun. Dia guna full LSD. Jadi mula guna full LSD tu memang seronok lah. Cuma bila kita bawa slow tu, longsap dia bunyi. Dah macam kereta lama-lama kan. Ting-tong, ting-tong. Lori kalau kona pun bunyi ting-tong, ting-tong. Jadi saya telinga pun dah sakit. Jadi saya semi kan balik. Jadi semi dia okey lah. Jadi minyak pun tak adalah kuat sangat. Dia ada free dia. Cuma gearbox rally Jepun pakai ni, dia punya spek dia dah ubah lah. Saya tak kira lagi. Cuma bawa dia memang beza.
Gear 1 dengan 4 rapat. Gear 5 standard. Rally dia pakai 1, 2, 3, 4. Jadi seronok lah kita main macam NA. Dia rasa macam NA. Jadi kita nak, orang cakap apa, orang putih cakap fun. Fun ride kan. Kita seronok buat kereta kan. Kita tak stres. Untuk masa depan last saya nak ubah lagi, saya rasa mungkin lah. Mungkin tukar colour. Mungkin saya ambil colour Ibu 3 original tu, Pen Black nama dia. 1K tapi ada pearl. Memang pelik lah. Colour Ibu ni memang pelik. Yang ni saya guna colour Ibu 8 mana entah saya tak tahulah. Kan dulu tengok asaran gelap jalan. Tapi memandangkan sekarang harga cat bukan-bukan, boleh beli motor sebiji. Jadi saya fikir jugalah tu kan. Dalam masa akan datang lah. Sebab kalau orang cakap, kalau kita repair engine lah katakan, engine biasa 1.5 ke 2-3 ribu tu kira mahal. Tapi bagi saya murah tu. Sebab kalau dia bawa ke kedai cat, kalau cat tu kualiti baik, orang yang buat tu baik, sekali cat dia 38-4 ribu. Kalau nak yang ada bling-bling dah 5 ribu. Mata pun pedih. Tapi tengok orang lah. Ada orang suka buat, tak suka dah. Dia kalau kita nak buat kereta ni, kita jangan ikut orang. Ikut kita suka bawa. Kalau orang buat macam ni, tukar ring ni pakai Brembo, kita nak ikut. Kan? Jadi kita tradisi ikut tu tak sesuai. Bagi saya lah. Saya gemar apa yang awak bawa, ke mana pergi, awak seronok. Jadi pergi balik selamat. Itu je. Itu yang bagus lah saya kata. Family pun suka seronok kan. Jadi itu sebab kereta ni ramai orang minang. Saya tu memang tak jual lah. Sebab anak dah booking. Anak ada 2, seorang lelaki seorang perempuan. Dia dah booking. Kan? Dia orang nak buat macam pusaka lah ke. Macam tu lah.